at the Ministry of Urban 15 properties that they just purchased. So try to grab the first 15 you will get from this discount. Is actually not from the developer. Redar Malaysia is subsidizing the 2,000. Dan Redar sentiasa berusaha dan mengambil inisiatif untuk mempromosikan pemilikan rumah. 2016, kerajaan turut memperkenalkan skim My Deposit, iaitu satu skim pembelian rumah pertama di mana pihak kerajaan memberi insentif sebanyak. As you know. Sini. Ah, yeah.